Lagi ni, lagi. Woo! Woo! Aduh. Aduh. Lagi! Woo! Untuk acara komite lelaki bawah 68 kg dan acara komite lelaki 16 kg untuk urutan perempuan lelaki kita berada di. Woo! Lagi deh, lagi! Woo! Untuk lelaki kita sediakan lagi deh, lagi. Lagi deh. Aduh. Bertahan, bertahan. Adik dah menang ni, dah 6. Lagi deh. Yeah.